Nari, kamu buang sampah? Iya, semua buang sampah. Tapi itu kan kertas. Sepatutnya kok terus buang di tong sampah yang berlebaran kertas? Kan senang kalau kita buang satu tempat saja. Tidak, nanti susah tuh dibikin kamu asingkan dan teruskan untuk kita semula. Ini mesti kok tidak tahu konsep 5R nih kan? Tidak. 5R nih. Man kehidupan gaya konsep 5R. Konsep 5R bertujuan untuk mengurangkan pelupusan sampah bahan yang boleh dikitar semula dengan harapan untuk mengurangkan sisa pepejal dan bahan buangan sebanyak 22% menjelang tahun 2020 di Malaysia. Apakah itu konsep 5R? Konsep 5R yang pertama iaitu reuse ataupun dikenali sebagai guna semula. Ini bererti kita boleh menggunakan semula barang-barang yang telah terbuang untuk dimanfaatkan menjadi barang-barang lain. Sebagai contoh, kita boleh menggunakan tayar yang telah lusuh ataupun rosak sebagai pasu bunga. Yang kedua, kita boleh menggunakan botol plastik yang telah digunakan untuk menjadi bekas pensel. Mari kita mendalami serba sedikit tentang makna kita semula. Kita semula bermaksud memproses barangan lusuh ataupun barangan lama untuk menjadi produk yang baru. Misalnya surat khabar lama yang akan mengalami pelbagai proses dalam beberapa tingkat untuk menjadi sejumlah kertas putih yang baru yang boleh digunakan sebagai kertas maju, kertas fotokopi dan lain-lain. Amalan ini harus diperhatikan kesegenap lapisan masyarakat supaya dapat mengurangkan kuantiti bahan buangan dan juga dapat mengurangkan kos perbelanjaan untuk membiayai projek pelupusan sampah. Konsep R yang seterusnya adalah reduce atau dalam bahasa Melayunya, mengurangkan. Kurang bermaksud di sini mengurangkan penggunaan sumber, terutama sekali sumber asli seperti kayu, petroleum dan kapas. Ataupun dalam erti kata yang lain, fikir dulu sebelum buang. Amalan ini sangat penting untuk diperhatikan dalam lapisan masyarakat kerana pengguna dapat mengenal pasti bahan itu boleh dimanfaatkan untuk tujuan lain ataupun tidak. Sama ada dia boleh dikitar semula, digunakan sama ataupun boleh diperbaiki. Munculnya bertimbun-timbun sampah di alam sekitar disebabkan oleh sikap masyarakat yang tidak rasional dan tidak mengamalkan amalan ini. Selain itu, amalan rethink bukan saja mengahapkan persepsi masyarakat untuk fikir dulu sebelum buang, malah ia juga menggalakkan pengguna mengambil tindakan yang wajar dan mengetahui bahawa bungkusan produk yang bakal dibuang itu boleh dikitar semula ataupun boleh dipulih baik jika mengalami kerosakan. Seterusnya ialah konsep repair. Repair ataupun dikenali sebagai membaik pulih, iaitu bermaksud memeriksa dengan teliti untuk tujuan membaik pulih sesuatu barangan ataupun alatan yang telah rosak. Ini dapat mengurangkan penggunaan sumber asli dan sekaligus dapat mengurangkan pembuangan sisa pepejal ke persekitaran. Mengitar semula adalah salah satu konsep daripada 5R, iaitu recycle. Mengitar semula bukan sahaja mendatangkan kebaikan kepada manusia, malahan kepada haiwan dan alam sekitar. Untuk pengetahuan kawan-kawan, negara kita dilanda masalah kekurangan tapak pelupusan sampah. Oleh itu, amalan kitar semula berpotensi menangani masalah kekurangan tapak pelupusan sampah di negara kita. Mengitar semula adalah salah satu konsep daripada 5R, yaitu recycle. Mengitar semula bukan sahaja mendapatkan kebaikan kepada manusia, malahan kepada haiwan dan alam sekitar.
akan mengamalkan konsep 5R adalah mengurangkan pencemaran alam sekitar. Melalui konsep 5R ini, kita akan berfikir dahulu sebelum kita membuangkan sampah ke dalam tong sampah. Sebagai contoh, sebelum kita membuangkan tayar terpakai, kita boleh berfikir bahawa tayar tersebut dapat diguna semula sebagai pasu bunga. Konsep 5R ini dikatakan dapat mengurangkan pencemaran alam sekitar kerana bahan-bahan buangan seperti kaca, kertas dan juga plastik akan dikumpulkan dan dihantar ke kilang kita semula. Oleh itu, alam sekitar akan menjadi bersih kerana bahan buangan tidak dibuang sesuka hati ke dalam sungai ataupun ke dalam laut. Bukan itu sahaja, situasi longgokkan sampah yang menjadi tumpuan haiwan pembawa penyakit dan berbahaya seperti tikus, lipas dan juga nyamuk dapat dielakkan. Seterusnya, kita semula boleh memberikan keuntungan. Kebanyakan penduduk yang kurang pendapatan boleh menghasilkan sesuatu yang baru daripada bahan yang tidak mahu digunakan lagi. Sebagai contoh, surat kabar boleh diinovasikan menjadi sebuah bakul yang cantik dan menarik. Berbagai-bagai kraft tangan lain boleh dihasilkan dan kraft-kraft tangan ini boleh dipasarkan dengan harga yang berpatutan. Di samping itu, konsep 5R ini dapat mengelakkan kepupusan sumber alam. Tahukah anda, untuk menghasilkan satu tan kertas, sebanyak 17 pohon pokok yang matang terpaksa ditebang. Oleh yang demikian, mengitar semula kertas akan mengurangkan bilangan pokok yang perlu ditebang. Masyarakat perlulah mengamalkan konsep 5R dengan mereka cipta sesuatu yang baru dan boleh memberi manfaat kepada manusia. Bak kata pepatah, ingat sebelum kena, jimat sebelum habis, agar seseorang itu tidak akan menyesal di kemudian hari. Tambahan pula, bahan mentah yang dieksploitasi di negara ini dapat dikurangkan dan digunakan untuk generasi pada masa akan datang. Negatif jika tidak melaksanakan konsep 5R kepada individu ialah individu tersebut kurang berpengetahuan terhadap konsep 5R sehingga timbul sikap tidak ambil peduli terhadap kepentingan alam sekitar. Kesan negatif kepada masyarakat pula ialah masyarakat akan mendapat penyakit berjangkit akibat longgokan sampah yang telah dibiarkan tanpa sempat melaksanakan konsep 5R untuk pengasingan sampah. Kedua ialah masyarakat akan menjadi kurang peka terhadap kepentingan alam sekitar. Seterusnya, masyarakat yang hidup berjiran terutamanya akan mengalami bau busuk kerana sikap masyarakat yang tidak mencuci tong sampah setelah selesai digunakan sehingga menarik kedatangan hewan pembawa penyakit. Kesan-kesan jika amalan ini tidak dilaksanakan ialah berlakunya penebangan pokok secara banyak untuk membuat kertas bagi memenuhi keperluan kertas penduduk. Penebangan ini mendedahkan permukaan bumi kepada hakisan tanah. Tanah yang dihakis akan dibawa oleh air hujan dan dimendapkan di sungai, menyebabkan sungai menjadi cetek dan banjir akan mudah berlaku. Bukan itu sahaja, penebangan ini menyebabkan kepekatan gas karbon dioksida meningkat dan memerangkap haba dalam sistem iklim bumi. Kajian panel antara kerajaan mengenai perubahan iklim mendapati 98% penyebab kenaikan suhu bumi disebabkan oleh pembebasan gas karbon dioksida. Ini menyebabkan berlakunya peningkatan suhu bumi. Peningkatan suhu pula akan menyebabkan pencairan ais di kutub dan air laut akan meningkat. Mengamalkan kita semula melalui 5R ialah yang pertama ialah refuse atau menolak. Contohnya, tidak menggunakan beg plastik ketika membeli barang, sebaliknya menggunakan beg kain yang dibawa dari rumah. Yang kedua ialah reduce atau pengurangan. Contohnya, mengurangkan penggunaan elektrik,
mengurangkan penggunaan kendaraan seperti berkongsi kereta ke tempat kerja bersama-sama rakan, jiran dan keluarga. Ia ialah reuse atau guna semula. Contohnya, menggunakan semula botol minuman sebagai bekas untuk mengisi air. Yang keempat ialah recycle atau kitar semula. Contohnya, mengasingkan sampah sarap mengikut jenis tong sampah yang telah disediakan. Lima ialah rethink atau fikir semula. Sebagai contoh, membeli barangan yang boleh dikitar semula bagi mengurangkan pencemaran alam. Selain itu, terdapat juga langkah-langkah untuk mengurangkan pencemaran alam, yaitu melalui pendidikan informal dengan menyertai kempen Zero Waste Home. Kempen ini merupakan kempen yang telah berjaya dan mendapat tempat di California. Yang terakhir ialah melalui pendidikan formal, iaitu contohnya para guru hendaklah memberi pendedahan kepada para pelajar betapa pentingnya 5R dalam kehidupan seharian. Amalan gitar semula ini perlu diaplikasikan dan menjadi budaya oleh setiap masyarakat. Kebaikannya bukan saja memberikan impak positif kepada alam sekitar, tetapi juga kepada masyarakat dan negara. Kesimpulannya, amalan gitar semula ini perlu diaplikasikan dan menjadi Sebagai masyarakat yang prihatin dan bertanggung jawab, kita perlulah sentiasa tahu dan peka apa yang dimaksudkan dengan konsep 5R, yaitu refuse, reuse, reduce, recycle, dan rethink. Bukan saja kita perlu tahu, tetapi kita perlulah sentiasa mengamalkan bagi kebaikan seisi masyarakat. Masyarakat Malaysia mempunyai tahap pengetahuan yang tinggi mengenai isu alam sekitar. Walau bagaimanapun, mereka enggan menerapkan amalan lestari dalam kehidupan masa kini. Mereka enggan mengambil berat tentang isu-isu alam sekitar dan keadaan kini sekitaran kita. Yang saya ingin mengatakan daripada info-info ini adalah sebagai masyarakat yang berwaspada dan berpatriotik, kita haruslah melindungi alam sekitar kita dan sentiasa menjaga kesuburannya untuk masa depan, untuk generasi masa hadapan.